Challenge dia ialah makan sebiji lemon tanpa reaksi muka. Harap ketiga-tiga YouTuber channel ni akan buat, which is Iqmal Afif channel, The Ijad Studio dan juga Anwar Official Studio. Good luck guys. Hello, what's up everyone? Okay guys, korang dah tengok klip video daripada Abang Astro tadi. So, dia dah nominate nama aku. So, depan ni aku dah sediakan 2, 4, 6, 8, 9 biji lemon. Tapi aku makan satu je lah. Aku gelik-gelik dulu macam Syam Raus buat. Gelik. Aku akan potong. Banyak ni. Ni banyak keping ni aku kena makan. Okay guys, dia punya rules dia, kau kena makan lemon tanpa ekspresi muka. Walau masak macam mana pun, kau buat muka biasa je. So aku buang dulu biji dia. Ada biji ni. Telan lah mampus lah. Orang kena buang biji dulu eh. Tak pasal-pasal tercekik kan. Seram pula makan lemon ni. Aku takut aku tak tahan dia. Tengok berair dia, dia punya jus dia. So kita ketepikan dia punya biji-biji ni. The moment of truth. Kita try dulu. Oh, ada lagi tinggal. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, not bad.
Ada 4 keping lagi guys. Ah, tak ada habis eh. Guys, tak ada kontrol masam dia. Okay guys, since aku dah fail challenge ni, aku nak nominate 3 lagi YouTuber. Yang pertama Ahnaf Cobra, yang kedua Syamim Mubang, dan yang ketiga Juki ASMR. Okay guys, good luck to you all. Okay, I think that's all for now. Thank you very much. See you in the next video. Bye-bye.